Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pada kali ini saya akan uh, membicarakan ataupun membincangkan topik berkaitan dengan perbezaan antara uh, MRTE ataupun MLTT berbanding dengan MLTT ataupun MLTA. Uh, biasanya persoalan ni akan timbul apabila anda nak beli rumah, so mana satu yang terbaik antara dua-dua itulah MRTA ataupun MLTA. So pada kali ini saya akan bincangkan khusus berkenaan dengan topik itu dan juga pengalaman saya sebagai seorang banker untuk ejen uh, banker untuk pinjaman perumahan dan juga uh, ada pengalaman sebagai seorang ejen insurans membandingkan antara kedua-dua topik tersebut. Dan pastikan untuk anda tengok video ini sampai habis kerana ada banyak informasi uh, berkaitan dengan topik ini dan harapnya video ini akan menjawab segala persoalan anda berkenaan dengan uh, beza antara MRTA dan MLTA. Okey guys, pastikan anda tapi sebelum tu pastikan anda klik butang subscribe tu dan hit bell notification bagi mendapatkan update terkini daripada channel kami berkaitan dengan topik-topik kewangan. Okey guys, apa tunggu lagi? Jom. Pada kali ini saya akan berikan informasi berkenaan dengan perbezaan antara MRTA versus MLTA. So uh, actually A tu mewakili uh, assurance dan T tu mewakili takaful. So dia ianya boleh juga MRTT versus MLTT. Okay, uh, pada kali ini saya akan berikan informasi uh, First, apa itu MRTA And then, apa itu MLTA Uh, actually uh, MRT dan MLTA ni ianya jauh berbeza dan uh, pada to pada video kali ni saya akan ceritakan pengalaman saya uh, sebab uh, saya pernah uh, involve dengan agensi yang yang memang fokus untuk menjual uh, produk insurans berkaitan dengan rumah ni dan juga pengalaman saya sendiri sebagai seorang ejen uh, hartanah lah so MRTA mortgage reducing term insurance ataupun takaful uh, MRTA ataupun MRTT tu uh, bezanya adalah pada uh, insurance conventional ataupun yang uh, takaful lah so uh, MRTA ni biasanya yes sekali package dengan pinjaman perumahan contoh kalau anda pinjam uh, rumah pinjam uh, buat housing loan dengan uh, Maybank ataupun dengan uh, mana-mana bank lah, so bila anda buat pinjaman rumah uh, dia akan dipakejkan sekali dengan MRTA, sebab uh, bank uh, pakejkan sekali sebab bila peminjam tu pinjam, um, buat pinjaman rumah, in case kalau berlaku apa-apa uh, pada peminjam, maksudnya kematian ataupun cacat kekal, so amount yang jumlah yang dipinjamkan tu adalah diinsurankan, so memang buat masa ni memang wajiblah kalau anda nak Uh, pinjam dengan buat housing loan dengan mana-mana memang dia akan packagekan sekali Okey. Uh, berkaitan dengan housing loan anda boleh check di video description di bawah ataupun di dalam video ini ada card uh, berkenaan dengan pengalaman saya uh, buat uh, uh, pinjaman 100% loan untuk klien apa kelebihan dan kekurangan MRTA ni? so kelebihan dia dia bayar lamsam maksudnya aa uh, jumlah yang anda perlu bayar tu sekali je bayar dan kebiasaannya kebiasaannya uh, MRTA ni dia akan attach sekali dengan loan so misal kata pinjam loan dalam RM200,000 so dia akan package bank akan packagekan sekali MRTA ni akan masuk sekali dalam loan so nanti total pinjaman tu termasuk uh, loan dalam RM208,000 macam tu lah dia bergantung kepada faktor umur ataupun faktor pekerjaan lah untuk MRTA ni So kelebihan dia satu lagi ianya murah So uh, murah berbanding dengan satu lagi MLTA Tapi bila murah ni dia ada beberapa kekurangan lah So maksudnya uh, sepanjang uh, jika tak berlaku apa-apa uh, Maksudnya tak ada apa-apa claim sepanjang anda tempoh Sepanjang tempoh anda buat pinjaman rumah Contohnya selama 30 tahun anda buat housing loan tu Uh, contoh selama 30 tahun tak ada apa-apa claim So tak ada apa-apa cashback lah yang uh, MRTA ini akan berikan So uh, kekurangan nombor 2 Contoh anda uh, subscribe MRTA ini untuk rumah pertama Dan bila anda nak beli rumah yang kedua Anda kena ambil lagi MRTA yang lain So maksudnya setiap rumah tu kena ada MRTA MRTA lah tu kalau nak beli lebih daripada satu rumah So kalau anda buat refinance rumah so contoh sekarang ni uh, currently uh, nak buat refinance uh, currently rumah uh, housing loan dengan contoh lah, for example dengan BSN uh, dan kemudian anda nak refinance rumah dengan CNB so BS, uh, uh, rumah untuk yang BSN tu dah ada MRTA tapi bila uh, anda nak buat uh, refinance dengan CNB tu kena lagi ambil sekali lagi MRTA so Ianya untuk long term tu Kalau anda ada plan nak refinance rumah ke Ataupun nak beli rumah kedua ke Dia agak agak uh, Macam mana saya nak cakap Dia agak merugikan lah uh, Berbanding dengan MLTA Cuma dia agak murah Kalau anda nak uh, beli satu rumah je Ataupun tak tak ada plan nak refinance uh, Nak nak pusing-pusing modal nak refinance akan datang lah. So uh, MRTA ni untuk anda lah Tapi kalau anda nak beli lebih daripada satu rumah ataupun akan datang nak refinance refinance, saya lebih recommend anda anda subscribe MLTA ok, apa itu MLTA? MLTA ni mortgage level term takaful, so biasanya diambil asing daripada package loan bank dan MLTA ni dia sama je macam Hibah plan Hibah ataupun apa-apa plan daripada Uh, syarikat takaful uh, AIA Prudential ni sebagai contoh lah plan hibah tu uh, digunakan untuk MLTA so ni berdasarkan kepada pengalaman saya lah uh, MLTA ni uh, kalau ikut plan hibah tu dia uh, ada banyak payment mode lah Maksudnya anda boleh bayar uh, monthly, quarterly Ataupun 6 bulan sekali Ataupun setahun sekali So uh, Disebabkan ianya Uh, sama seperti plan hibah uh, quotation tu kalau ikut pengalaman saya berdasarkan kepada faktor umur dan lain-lain mungkin dalam 2000 setahun 2000 setahun uh, monthly mungkin dalam 180 macam tu lah uh, lebih kurang lah dalam 180 ataupun 170 itu kalau misalkan kata usia lebih lanjut uh, cost tu akan uh, lebih tinggi sedikit tapi uh, lebih berbaloi lah so apa itu MLTA function dia macam ni contoh anda buat housing loan uh, sebanyak RM400,000 selama 35 tahun Okay. so uh, graf ni adalah graf menurun eh. so se, uh, jika anda bayar semakin anda bayar tu jumlah principal tu akan semakin menurun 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 menurun, menurun sampai kosong pada umur 35 tahun lah uh, katakan lah katakan sebagai contoh pada tahun kelima berlaku sesuatu sama ada cacat kekal ataupun kematian atau cacat kekal so pada masa tu balance uh, baki pada masa tu adalah 300 ribu so bila baki adalah 300 ribu uh, jika berlaku kecacatan kekal disebabkan oleh uh, anda subscribe uh, uh plan HIP, plan MLTA sebanyak 400 ribu pada masa tu uh, anda boleh dapat lah RM400,000 uh, tolak RM300,000 anda boleh dapat cashback dalam RM100,000 uh, tu adalah antara kelebihan uh, MLTA so maksudnya RM300,000 uh, uh, anda akan dapat RM400,000 so RM300,000 tu bayar untuk uh, rumah so rumah dah tak ada outstanding dengan uh, ada cashback lagi sebanyak RM100,000 tapi kalau uh, mortgage reducing term takaful Uh, apabila berlaku sesuatu pada contoh pada tahun kelima exactly tahun kelima Bagi rumah ada 300 ribu so bank cuma akan bayar 300 ribu tu je uh, itu adalah antara kelebihan dan kekurangan uh, MLTA berbanding MLTA misal kata uh, anda ada plan nak beli lebih pada satu rumah anda boleh subscribe uh, plan MLTA sebanyak 1 juta sebagai contoh so bila anda subscribe plan sebanyak 1 juta so anda boleh Uh, ...beli rumah yang bernilai RM200,000 sebanyak uh, 5 biji rumah lah. So, bila anda beli RM200,000 sebanyak 5 biji rumah tu... ...equals to 1 million 1000000 uh, So, in case berlaku apa-apa... Uh, ...dah cover lah dia punya MRTA tu. So, uh, cara ni lebih menjimatkan... ...dan misal kata anda nak refinance pun... ...anda boleh cakap dekat bank yang... ...saya tak nak plan MRTA sebab saya dah ada MLTA... ...yang boleh cover saya punya uh, monthly expenses lah. Uh. Uh, saya uh, maksudnya tak perlu ambil MLTA sebab dah ada MLTA attached dengan uh, rumah ni. So kebanyakan bank boleh accept tapi ada setengah-setengah bank yang yang uh, mungkin paksa juga customer untuk ambil, dengan dia. Okay guys, harap video ni berikan manfaat kepada anda dan menjawab persoalan anda ber, uh, berkenaan dengan beza antara MLTA dan MLTA Yang ini adalah berdasarkan kepada pengalaman saya sendiri berkenaan dengan kedua-dua produk ni dan jika ada apa-apa soalan anda boleh kemukakan di ruangan komen di bawah dan saya akan cuba menjawab menjawab sebaik yang mungkin. Okay. Jika anda meminati topik-topik kewangan dan topik-topik uh, berkaitan dengan pelaburan, jangan lupa guys untuk subscribe dan hit uh, bell notification tepi tu bagi mendapatkan latest update terkini berkaitan dengan konten terbaru daripada channel YouTube kami. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum.